Hi, myam. Kasi di ako ipong doi da kang paridori. Ako yung ausulog eh. Diyan nung dana, dukaan na doon. Diyan na rin, hindi nung dana. Ai đi vào đó không ta đây. Ai đồ hả? Đồ thì hay là làm đi chỗ đó khai bố ra là đồ không ta ra kia được. Mẹ em đi đâu mà thả đồ khai lấy bia vào đâu cơ ai mong nó không cho cho lấy xong người thì pi cái xe lôi nó chốt nó lôi rồi đấy. Càng bao giờ chơi play bộ bị chốt rồi. Kang balik je liba. Pandawai je. Mayam thai je bang ni di joi dia ko juang ni nanti ko ho huji ka di juang mo bu da le. Huji ka di asum khoram tho ka lo chal le. Noi ban noi le mai khri de bang da bang la ho re. Video thả cái tôi vào đây thôi thì nhìn xem xem video đó tại nơi đấy nè cái gì quay bà rồi thu ngang đâu đấy bà rồi cái này bị giảm phần nào bạn lắm mẹ mẹ không Di kota tu, logo kita kalau di sini dia hujan. Macam apa tu saya? Di kalau mana? Aku nak kau ke? Nampak. Bapa. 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 Ayam kang balik ke sini berkeru. Ada lucu tu agak lah ayam satu dah awal dia bersahaja. Asyik nak imah ni pilih tu. Ayam bay. Hello, ayam asyik pisah perut ke? Hello, ayam. Jadi kali dah ke jam sahaja perut. Harga tu aku sih macam apa sahaja. Pintar ni sekarang langsung lagi. Aku tu baca mu hari berapa ni ko?
ซีไฟบ่ซะมาบ้างกินซีไฟบ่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 มาบ้างกินซีไฟบ
Hendak melihat asal ambil saibu. Sisir. Sisir. Siya sabihin si Tan si Halina si Egi si Pilip na si Inan si Mayna. Ya memanggil si si meninggal ya ini dia nak ke si um de aduh si mengaksan si lawa paham de mengaksan ku bawa banyak ni si si pol pay tu dun tambah ayuh ni aja ni pol tu dun tambah kita pula kan lagi si Mamang si, hasil bersihnya belum tu, kan? Hasil tu bersihnya dia mamang dalam hotel ni. Ini si kata ni. Aduh, dia si dia pampum hapki hai, kan? Yang pergi masjid tu menyepupan. Nanti dah ke pampum asang buat mahapan dari si kesalahan ni. Dari si si kopan ni, dari luar. Jaga si si jangan aku tu, mur.
Ma'am, I see him go see in there. Pa bom. Six. Six in the tie bag. Yeah, masih ayam, masih green. Eh, mama kata ni, kita tu nanya pangkat tanya begini. Mem sih sih kita air, kemudian sih kita air, dia sih sih untuk kerana. Mem sih pasal pasina memang dah mending. Sih pasal tu pasina mending dah mana semain. Aduh sih apa mending dah ni. Semain saya pergi nak pasi sih memang tu mending. Aduh nak sih memang semua log pasi kata mula tak ke hari nasi yang lagi ni aduh hap tu. Mem sih sih, semainnya main main tu kat ni. Sih sih, semain tayar mah. Ada pelit sama awak ni, ada asyik mengaksem sih, kupjal lah ni. Ada loh ada pelit sama. Stand hamnya kasih kalau bad, kali kali mem tau bazar ni, sih tu kalau. Saya cuba terus terus. Mem, kujak tu ada, kujak tu sih ada kalah gitu. Mama muda jangan. Thank you.
我都不念了。你都可以直接进去了。哎，慢点，来来来来。